Polis biaya menemukan semula 7.2 juta ringgit daripada kira-kira 20 juta ringgit wang tebusan yang dibayar keluarga seorang ahli perniagaan yang dicolek dalam kejadian pada 13 Oktober lepas. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain, wang tebusan yang dijumpai semula itu ialah wang tunai berjumlah 1.95 juta ringgit, 1 juta dolar Singapura anggaran 3.3 juta ringgit dan 400 ribu mata wang kripto berjumlah 1.75 juta ringgit. Kita juga dapat menemui satu pucuk pistol bernama Petro Barita bersama dengan 250 butir peluru itu. Ya. Dan sepasang jari lah. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Johor yang turut dihadiri Ketua Polis Johor CP Datuk M. Kumar hari ini. Setakat ini sebanyak 14 individu telah ditahan membabitkan kes itu dan peranan mereka dalam kes penculikan terbabit turut dikenal pasti termasuk dalam konteks perancangan dan pelaksanaan colik, penumpuskan barang kes serta pengurusan wang tebusan. Kita harap kita dapat selesaikan kes ini dalam kadar yang segera ya, sebab dia ada juga melibatkan warga-warga asing dan sebagainya. Tak banyak yang saya boleh bagi tahu disebab masih ada mereka yang di luar yang perlu kita pesan. Masih lagi dalam siasatan. Kes ini sekiranya saya maklumkan siapa mungkin mengganggu sedikit siasatan ini, ya. Masa ini masih lagi terlalu awal untuk menguruskan lelaki ke perempuan atau sendiri? Itu saya boleh sebut wanita. Beliau menasihati orang ramai agar tidak membuat sebarang spekulasi atau komen yang boleh mengganggu proses siasatan atau memanipulasi fakta pertujuan menyebabkan kegusaran awam.